Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia yang dilaksanakan sejak 1970 telah melalui proses transformasi dengan penggunaan teknologi dan pemodenan aktiviti banci. Menerusi langkah itu, pengumpulan data kependudukan, sosial dan ekonomi yang menyeluruh dapat dilaksana secara lebih berkesan dan jimat kos. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin menyifatkan kaedah mesra teknologi yang digunakan dalam pelaksanaan Banci 2020 sebagai amat bertepatan dengan situasi semasa negara. Penjelasan lanjut diberikan menerusi temubual eksklusif beliau bersama wartawan Asni Fatin Anwar. Banci 2020 yang merupakan banci edisi ke-6 mensasarkan penglibatan 32.6 juta penduduk. Menggunakan 5 mod pembancian, aktiviti banci dibahagikan kepada 2 fasa. Fasa pertama yang bermula 7 Julai lalu hingga 30 September ini menggunakan kaedah temubual menerusi telefon KATI dan pengisian soal selidik secara dalam talian e-census. Buat pertama kali, Banci 2020 yang turut menggunakan kaedah e-census ataupun bancian secara dalam talian mewujudkan war room ataupun bilik operasi yang bertujuan memantau perjalanan serta status pelaksanaan e-census secara masa sebenar. Ketua Perangkawan Malaysia merangkap Pesuruhjaya Banci 2020, Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin dalam temubual eksklusif berkata, kedua-dua kaedah itu selari amalan kebiasaan baru tanpa menjejaskan kerja-kerja pengumpulan data. Oleh kerana kita perlu meneliti kemajuan pelaksanaan Banci Penduduk Perumahan ini secara tuntas, jadi di peringkat pengurusan penerimaan data e-census ini, jadi kita telah membina satu dashboard. Jadi pada dashboard yang seperti yang tertera ini, kita boleh dapat melihatlah kadar penerimaan secara harian, bahkan secara every minute, real time. Jadi kita boleh nampak berdasarkan kad-kad yang kita telah hantar kepada isi-isi rumah yang lebih kurang 3 juta itu. So kita boleh tahu berapa banyak yang isi rumah yang telah mula mengisi, yang telah siap telah hantar. Untuk memastikan kesahihan, setiap maklumat yang diperolehi akan disemak silang dengan data terkini pelbagai agensi kerajaan menggunakan konsep integrasi data. Banci kali ini berbeza dengan banci terdahulu, yang mana banci kini ini juga memberikan penekanan kepada penggunaan data integration. Jadi data pentadbiran kita gunakan untuk digabung jalinkan, untuk buat pengesahan, untuk melihat kepada maklumat-maklumat yang diberi. Jadi kita yakin orang ramai pun memang akan memberikan maklumat yang sahih. Tetapi kalau ada kesilapan, ada kekurangan, jadi kita masih ada peluang untuk membetulkan kelemahan dan kekurangan tersebut. Kaedah KATI yang mensasarkan 5% daripada 32.6 juta penduduk dalam Banci 2020 setakat ini telah mencatatkan 60% kemajuan. Manakala e-census yang mensasarkan 10 juta penduduk telah mengumpulkan data daripada lebih 1.5 juta penduduk Malaysia.